Assalamualaikum. Hari ni kita bersama Sadun. Okay, hari ni dia akan tolong aku pasang enjin. Sebab aku selalu buat kerja cincai, nanti kena marah. So, Adun buat hari ni. Hari ni kita panggil KY daripada M-Soil. Okay guys. Jom kita. Right, okay, hari ni kita ada rod daripada Max Spinning Rod. So korang boleh klik, aku sediakan link kat bawah. Betul dia voucher RM30 off kalau korang nak try. Right. Memang Tebal, besar, right kuat. benda ni ni untuk 4AG. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Sepuluh second. Mantap. Right, okay. Timing belt kit kita pakai daripada brand Unisol. So, Japan. Okay, so dalam ni complete timing belt kit lah. Tensioner, segala segala ni lah, seal kat sini lah, pump seal apa semua kat sini. So untuk kit ni dia tengah bearing koyo. Kalau korang nak try brand ni, ada dekat aku letak kat link bawah tu. Kat bawah tu, link kat bawah tu. Betul juga. Okay. Hai. Adun busy. Kita godek kereta dia. Okay, hari ni kita ada 86 AE Hachiroku. Sebab dia kata aku ini dah siap nak jadi repeat. Kita lomba haram lagi. Okay, hari ni Adun tengah busy sikit. Tengah busy, so bagilah ni ruang jap. Nak record tak boleh, nanti kena marah. Okay guys. Okay, hari ni makan habis ni Adun bagi aku pinjam. So pinjam kejap lah. Dia kata buka lah kalau nak pakai. Buka je tapi tak boleh pakai. Sam dah siap cuci, jangan risau. Tak cuci kena marah. Hangat. Aku dah terminate dah. Apa company aku staff semua kena terminate. Kau pasal tak? Itu yang kita orang tengah fight. Lawyer dia pasal lawyer lah. Sebab aku tak boleh under jawab buruh. Sebab dia kena under industrial court. Dia balik dah angkat anak dia. Nak buat macam mana? Tengah Dun. Nak bunyi.
itu saja untuk hari ni. Nanti Ben. Okay, Adu nak gerak lah. Nak ambil anak. Nak ambil anak. Okay. Okay, untuk kru hari ni. Ini kru di-lead oleh Mintan. Okay, spek yang ni head 16V, block complete 20 valve. Tapi dah full balance semua. Memang ringan ting-ting dan bunyi boat talent sikit. Okay guys, itu saja. Assalamualaikum.